Kan aku nak teruskan hidup macam ni kot Saya buat decision Saya berhenti daripada dunia profesional bola sepak Abah saya ni Dia menaruh harapan yang tinggi dekat saya lah Bila saya berhenti main bola tu Abah kecewa tau dengan saya Sebab dia, dia hantar saya daripada kecil weh. Naik motor usung saya Kulu kiling, Dengan helmet tak ada wiser Dengan tali keledar tak ada pegang, Merata dia bawa saya main bola Aku kecewa dengan korporat kecil Aku bawa kau usung kolo kile kau jangan jejak kaki ke rumah aku lagi berambus saya nak ceritakan kisah hidup saya ni sebab saya yakin apa yang saya lalu ini ada banyak benda yang kita boleh belajar yang boleh korang manfaatkan dalam hidup korang mungkin sebagai inspirasi mungkin sebagai idea sebab saya yakin seperti mana satu ketika dulu saya pun Mencari-cari hala tujuh hidup Ada ramai orang macam saya Saya yakin ramai orang dia nak berjaya dalam hidup dia Mustahil ada manusia yang tak nak berjaya dalam hidup dia Cuma sepanjang kehidupan tu Dia akan lalui banyak tekanan Ada yang teruskan perjuangan Ada yang Tewas di tengah jalan dan sebagainya So berbalik kepada cerita kisah Saya Azri Walter Jadi bila saya zaman kanak-kanak ni Alhamdulillah saya bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla Bila saya main bola waktu petang-petang dekat taman Dekat kawasan Padang Dekat rumah flat Saya ada satu bakat ni Saya boleh dribble berapa ramai pun dalam Padang Tanpa saya berlatih Saya, saya ada bakat tu So disebabkan saya ni terlalu handal untuk budak-budak yang dekat flat ni Jadi kesan dia ialah saya sentiasa dipulaukan. So, bila saya nak main petang-petang, jadi kawan-kawan ni akan cari seribu satu cara supaya saya tak boleh main. So, sebab saya terlalu handal untuk mereka. Kalau macam wanita, dia, dia, dia cakap, awak terlalu baik untuk saya kan? Jadi, macam saya main bola ni, awak terlalu handal <gulau> untuk saya. Jadi, saya. tapi saya rasa bola sepak ni, sebab-sebab waktu saya sekolah rendah, saya dapati Kepala otak saya bukan dicipta untuk sistem pendidikan. Saya tak boleh nak hafal. Saya tewas dengan angka. Saya tak berapa boleh faham matematik. Saya tak boleh nak hafal. So sistem education tu tak boleh blend in dengan kepala otak saya. Tapi waktu tu kita tak tahulah. Ni saya huraikan bila kita dah besar ni kan. Jadi apa apa yang saya buat saya bagi tahu kat bapak saya kalau saya tak boleh main bola kat padang saya nak main dekat kelab so bila Sabtu Ahad saya pun join lah satu kelab ni untuk kanak-kanak so daripada kelab tu lah saya dapat terpilih untuk wakil Malaysia ketika umur 12 tahun waktu tu pasukan Malaysia Nike Cup Asia Pacific main dekat Seoul Korea saya seorang umur 12 tahun jadi saya nampak sejak daripada tu saya nampak bahawa bola sepak ni boleh bawa saya keluar daripada kehidupan saya yang sekarang. Okey, so kawan-kawan lain mungkin dia nampak akademik tu boleh membawa dia ke ke arah kehidupan yang lebih baik tapi saya nampak bola sepak. Tapi saya punya minat tu tak adalah mendalam. Cuma waktu tu itu yang ada depan mata saya yang better daripada sekolah. So saya main betul-betul selepas so, uh, habis umur 12 tahun tu uh, balik Malaysia saya masuk sekolah sukan sekolah sukan bandar penawar kota tinggi johor sekarang ni nama dia apa SSMI ke apa lebih kurang saya tak ingat nama dah tukar so saya memang daripada zaman kanak-kanak saya banyak berdikari disebabkan mak abah saya ni kena keluar awal pagi so saya memang sekolah ketika sekolah rendah gosok baju sendiri Uruskan ke, Kalau ada borang-borang kat sekolah Contoh macam RMT apa semua Saya belajar kena isi sendiri tu, Tunggu abah saya sign So saya banyak berdikari So ketika saya nak masuk sekolah sukan tu oh, Saya ingat lagi Saya umur 12 nak masuk 13 Okay So had, nak daftar sekolah tu Abah tak boleh nak hantar saya ke, Tak ada kereta Abah kena kerja. Abah saya ni dia work ethic dia memang jitu. Dia memang always focus kerja dia. Sebab kerja ni... Itu adalah tanggungjawab dia. Sebab untuk provide food for the family. Jadi dia kena utamakan kerja dia. So dia, dia akan always cari solution-solution lain lah. Lepas tu... Saya ingat lagi umur saya 13 tu... Saya naik bas seorang di... Di Pudu Ketika umur 13. Naik bas... Sampai Lakin Lepas tu daripada Lakin Naik bas lain Pergi ke Kota Tinggi Daripada Kota Tinggi Naik bas lain Pergi sampai Bandar Penawar So Abah bagi tahulah Apa nak kena naik Nak pergi mana Nak pergi mana So saya independent So Apa yang Saya boleh huraikan Daripada Zaman kanak-kanak saya ni Saya dapati Apabila Saya perlu Berdikari maka saya cepat adapt dengan keadaan semasa. Saya lebih berhati-hati, saya always kena fikir jauh ke hadapan. So saya train daripada zaman kanak-kanak tu. So waktu umur 13, 14, 15 ni saya sekolah dekat Johor. So ketika umur 13, 14, 15 ni so bila saya main bola, so saya dah habis pusing Malaysia. So kita main bola kan. So saya dah pergi macam-macam negeri dah ketika umur itu. Pergi Perlis Pergi Kedah Pergi Kelantan Pergi Terengganu So saya, saya, saya melihat Banyak benda-benda yang saya tak boleh nampak Kalau saya duduk kat rumah flat Jadi bola sepak ni jadi kenderaan Untuk saya lihat Benda-benda yang dekat luar So saya punya Saya punya imajinasi ni Dia dah tak ada batas Bila kita tengok benda-benda luar Kita jumpa Bila saya sekolah sukan saya punya kawan-kawan ni Ada yang daripada Limbang Ada yang daripada Lahat Datu Ada yang daripada Perlis Ada macam-macam sukan Ada orang asli So bila saya ketika saya zaman Membesar tu Umur 13, 14, 15 Saya bergaul dengan orang yang pelbagai Dengan pelbagai karakter Pelbagai bahasa Pelbagai perangai So itu yang membuatkan saya ni cepat matang dalam bergaul dengan manusia ni saya cepat matang so nak dijadikan cerita pula bila saya ni main bola saya hidup dengan pasukan so saya belajar macam mana oh budak ni kalau kita tak suka perangai dia macam mana kita nak adapt macam mana kita nak mingle around so siapa yang kita kena selalu lepak selalu so nak tak nak saya kena adapt dengan situasi tu jadi so bila umur nak masuk 16 tahun ada pemilihan nak masuk sekolah sukan Bukit Jalil okey So sekolah sukan Bukit Jalil ni Impian ramai orang lah Sebab kalau kita masuk sekolah sukan Bukit Jalil Jadi mak bapak kita dah tak payah bayar Yuran Dah tak payah bayar Tak payah beli bu Tak payah Keluarkan banyak kos lah Jadi saya saya nampak Bahawa Kalau Saya Tak mampu nak tolong mak bapak saya Saya boleh kurangkan lah Beban dia orang Okay, so saya pun pergilah selection ni umur 16 saya pergi pemilihan sekolah sukan Bukit Jalil. Sekolah sukan Bukit Jalil ni waktu tu saya umur 15 nak masuk 16. So kalau saya terpilih maka saya akan masuk dalam skuad kelayakan Piala Dunia remaja bawah 17 tahun. Jadi saya pun pergi pemilihan tu. Jadi pemilihan tu disertai oleh ribuan anak-anak muda yang berumur 16 tahun daripada Terengganu, Kelantan, so saya bersaing. Jadi saya daripada zaman kanak-kanak saya dah biasa dengan competition. Saya dah biasa dengan persaingan. Persaingan ni adalah saya punya bread and butter. Saya tahu saya memang ada spirit bersaing tu saya ada. Jadi alhamdulillah saya terpilih masuk dalam squad 30 Daripada ribuan tu dia ambil 30 orang je So waktu umur 16 Saya masuk sekolah sukan Bukit Jalil Kemudian Waktu umur 16 tu saya jarang pergi sekolah Sebab Saya selalu ada Perlawanan dekat luar negara Saya pergi Europe Saya pergi Asia Saya pergi banyak negara Sebagai pemain bola So dekat situ saya dapat exposure Saya lihat negara orang Saya tengok culture orang lain Jadi kepala otak saya Tanpa saya sedar Ia mula terbuka sedikit demi sedikit Sebab tu saya ni walaupun masih muda Saya punya kepala otak saya ni matang sebelum usia Sebab, sebab ni lah sebab exposure saya daripada zaman kanak-kanak Sebab tu saya selalu bagi tahu kepada adik-adik yang masih muda remaja Salah satu cara yang bagus untuk Melahirkan Kematangan pemikiran So kita kena expose Diri kita ni Kepada dunia luar and Explore banyak benda Lihat dunia Kalau kita selalu dah lama sangat kat satu tempat Kita keluar daripada situ So ini adalah a part of pembelajaran dalam hidup Sebab ini berlaku kepada diri saya So itu perjalanan permulaan dia So dan saya bagi tahu jujur, saya waktu tu saya tak berapa minat main bola. Saya hanya sebab kalau ada game bola dekat TV, saya tak pernah tengok. Saya tak tahu nama player bola even sampai sekarang pun memang lagi lah. sekarang ni lagi lah saya tak tengok bola saya tak tahu nama player bola siapa siapa nama physio driver bus dia siapa keep man siapa coach dia punya bini nama apa anak apa orang saya tak tahu langsung sebab ada orang dia dia fanatic dia tahu semua benda saya sekasut. Coach pun dia tahu Jadi Dan waktu tu saya nampak Bola sepak ni salah satu kenderaan Untuk saya buat sesuatu dalam hidup Sebab saya bukan orang yang Kepala otak saya bukan dicipta untuk sistem pendidikan Tapi saya tahu saya tak bodoh Saya cuma tak boleh masuk dengan benda-benda kat sekolah So bila umur 16 saya jarang masuk kelas So apa berlaku Bila saya tingkatan 5 Bila saya ambil SPM Saya tidak cemerlang dalam SPM sebab saya memang dah expect. Dan bukan sebab saya bodoh. Sebab saya tengok kawan-kawan saya yang score, syarat dia dia mesti kena banyak hafal. Jadi saya tahu, saya tak score sebab saya tak hafal bukan saya bodoh. So bila saya habis uh, tingkatan 5, saya pun balik state. Waktu tu saya start dengan bawah 19 Selangor Piala Belia, kita orang juara tahun tu, terpaksa menewaskan Perak pada perlawanan akhir Maafkan saya orang, -orang Perak Lepas tu saya naik Piala Presiden Bawah 21 tahun Sekali lagi juara Terpaksa menewaskan Kelantan Ketika final Maafkan saya orang, orang Kelantan Lepas tu saya terus Dipanggil untuk Champion Youth Cup Wakil Malaysia So balik daripada Wakil Malaysia tu Saya terus naik Selangor Liga Super Okay. So saya main Selangor Liga Super satu, satu, satu season ketika umur saya 19 tahun Saya wakil Selangor Liga Super ketika umur saya 19 tahun Waktu tu dalam squad tu Syukur Adan Indra Putra Fazli Syahari Kalau keeper Allahyarham Sufian Abdul Rahman Mendiang Frank Setor pemain port, Eli Aboy Syafiq Rahim Razman Roslan P. Gunalan D. Surendran Amri Yahya So itu antara star-star yang ada lah. So saya Main posisi midfield So saya nak kena compete dengan Yes, Akmar Rizal Waktu tu saya nak kena compete dengan Indra Putra, Syukur Adan, Syafiq Rahim So Tapi baguslah exposure untuk saya Saya masih muda, umur 19 So Tapi susah nak dapat peluang main Sebab selalunya akan utamakan player-player senior okay? So nak jadikan cerita tahun tu Selangor tak berapa cemerlang So ramai player ditamatkan kontrak Termasuklah coach waktu tu Dola Saleh Jadi saya pun tamat kontrak saya Sebagai pemain bola sepak profesional Waktu tu saya mula terfikir Sampai bila aku nak main bola ni Sebab saya start awal Saya daripada umur 10 tahun 11 tahun, 12 tahun kan dan keseluruhan hidup saya memang main bola je Berbelas tahun memang main bola je Jadi saya mula terfikir Sampai bila aku nak Waktu tu industri bola sepak tak macam sekarang tau Waktu tu kalau <gif> macam saya under age punya player Gaji <gif> memang keras lah Nak sampai 2000 pun tak Jadi dan waktu tu Kalau nak pergi team lain Adalah saya try pergi team lain So, bila lepak Dengan player-player Dekat team tu Dengan cerita Gaji tak bayar Gaji sangkut Jadi saya mula terfikir kan Saya tengok brother-brother pun Dia dah tak ada choice ya, Dia dah ada anak bini Waktu tu saya masih bujang kan So saya tengok Ish, takkan, takkan aku nak teruskan hidup macam ni kot jadi saya mula terfikir Lepas tu Saya buat decision Saya berhenti saya berhenti daripada dunia profesional bola sepak Saya start Jadi saya nak teruskan hidup kan? Saya nak teruskan hidup Sebab saya ada benda saya nak kena bayar Nak kena tolong mak abah saya Adik-adik saya semua waktu tu masih, masih sekolah lagi Adik kecil-kecil Jadi saya pun Sebab masa tu kan Abah saya ni Dia menaruh harapan yang tinggi dekat saya lah Sebab adik-adik kita orang ni memang tak tahu apa, apa lauk makan Sekolah memang tak bawa pension okay, Yang ingat penunuh bansen Lagi apa Penyejatan dimalarkan ni Yang itulah ingat Yang lain memang tak bawa pension okay, Jadi Bila saya berhenti main bola tu Abah kecewa tau dengan saya Bapak saya kecewa sebab dia, dia hantar saya daripada kecil eh, Naik motor usung saya Kulu kiling Dengan helmet tak ada wiser Dengan tali keledar Tak ada pegang, Merata dia bawa saya main bola Tapi dia kerja lah dia dia dia, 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 dia turunkan saya Contoh kan Saya training kadang-kadang pukul Hari Sabtu Ahad Training pukul Empat setengah petang Abah kerja tau Waktu yang dia boleh lari adalah waktu lunch Saya selalu sampai dekat padang Pukul satu guys Training pukul 4 Saya memang terperosok Sampai kering saya duduk kat badang Selalu <laughs> Jadi sebab Abah Waktu tu je dia boleh hantar So Dan bila saya pilih untuk berhenti main bola Abah kecewa Abah halau saya daripada rumah guys Bapak saya halau Aku kecewa dengan kau daripada kecil Aku bawa kau usung Kalau kiling main bola Namun <laughs> Kau jangan jejak kaki ke rumah aku lagi Berambus Bapak saya alau saya daripada rumah So Saya pun Nak buat macam ni Saya pun gerak Saya pergi start kerja Waktu tu Saya pergi Kita tak tahu kan lah. Kita pun SPM pun tak buat apa, -apa. Cuma lang yang standard punya Itulah first saya kerja Saya pergi dekat satu shopping mall Saya minta, minta kerja F&B Mula-mula saya minta kerja dekat restoran sushi. Lepas tu tak dapat. dan cakap mungkin wajah saya tak kena dengan sushi. Lepas tu saya turun bawah, level bawah. Nampak restoran Pizza Hut. So saya dapat kerja Pizza Hut tu. Saya kerja bahagian kitchen. Waktu tu lah saya kenal Dipak, Tika, Uncle, Raju dengan Zubaidi. Okay. Saya kawan dengan orang Nepal, dengan orang Bangladesh. Bayangkan saya tengah ada sat, dekat satu level hidup yang yang kira peak lah yang tak semua orang boleh buat kan, atlet tahap tinggi, wakil negara. So kemudian tiba-tiba hidup saya ni berubah to the lowest point. So saya start kerja kitchen. Waktu tengah hari rehat lepak dengan Nepal ni, tarik kota usung dekat celah-celah tangga siapa kerja kat mall dia tahu lah. Tarik tika apa ni Kotak ni Dekat celah-celah tangga Baring kat situ Dengan baju bau kitchen Siapa kerja kitchen dia tahulah Macam mana bau dia Bau dia memang Takkan hilang sampai tiupan sangka kala So kerjalah Pizza Hut tu Lepas tu dalam Saya tak ingat Spesifik berapa lama saya kerja Tapi tak lama sangat lah Lepas tu saya kerja kilang chemical bancuh asid amonia, asid amino sampai berlubang lubang seluar. Lepas tu saya jadi dispatch sambilan, tolong hantar-hantar surat, ambil job kawan-kawan. Lepas tu tolong orang pindah rumah, macam-macam kerja lah. Sehinggalah satu hari saya dapat panggilan telefon daripada kenalan lama saya dalam dunia bola sepak dia bagi tahu te dia call saya te te saya pun angkat call waktu tu pakai ini yang pun apa ke tritan ke apa nama yang bunyi bunyi kedai kuda tu ten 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 call eh kau main bola lagi ke kau main kat mana sekarang oh tak ada aku dah kerja dah apa semua oh aku sekarang ni aku kerja kerajaan ni Oh iya ke Alhamdulillah Macam mana kau dapat kerja kerajaan eh Saya pun tanya dia lah Lepas tu dia pun cakap sebab, eh, sebab, sebab, tu, sebab tu aku call kau Sekarang ni uh, Jabatan ni Dia tengah buat tim bola Jadi bos aku ni Suruh aku Cari budak-budak bola Mana ex player Malaysia Yang dah tak main bola lagi So bos aku ni Nak offer dia Masuk kerja kerajaan Sambil wakil jabatan Maksudnya kau akan kerja kerajaan oh, Saya pun cakap Eh betul ke Boleh dapat ke Boleh Kau ada resume tak Wah oh, sudah Itulah kali pertama Saya dengar Perkataan resume Kepala Bana Jadi cubalah Cari-cari kaedah Apa benda resume Saya pun bagi dia Lepas tu datang Kita buat selection main bola So main bola Bos-bos Dekat jabatan ni tengok lah So dia pun rasa okey dia pun ambil saya Kemudian saya pun masuklah kerja kerajaan Kontrak okay, Mula-mula saya masuk sebagai pekerja kontrak dulu Jawatan Pembantu Takbir Perkeranian dan Operasi Grid N17 Kurungan Guna Sama Am So waktu tu saya, saya rasa Ya Allah syukurnya kepada Tuhan tak sangka tiba-tiba boleh dapat kerja kerajaan walaupun SPM teruk sebab saya masuk kerja kerajaan tu dia tak pakai tapisan SPM dia pakai tapisan sukan so ketua jabatan waktu tu dia rasa nak contribute back nak contribute kepada mereka yang pernah mewakili negara dengan cara bagi kerja menggunakan kelayakan sebagai atlet negara tu So in return Saya kena main bola untuk jabatan So mulalah Episod saya kerja sebagai Penjawat awam Jadi Saya pun bagi tahu Mak Abah saya Waktu tu Saya dah start kawan lah Dengan, dengan bapak saya Dah kawan balik lah Okay Lepas tu uh, Mak dengan Abah ni Happy lah Gembira lah Alhamdulillah Gila kau Mak bapak mana tak happy Anak kerja kerajaan Betul tak guys So saya pun start kerja kerajaan jadi saya kerja 6 tahun Sambil-sambil main bola 6 tahun okay? Sambil main bola tu 6 tahun Lepas tu Along the way tu Saya sebab saya Yelah bila saya duduk quarters Lepas tu gaji kerani Berapa sangat sebab Dan saya kerja dekat kawasan bandar Cost of living tinggi Lepas tu saya ada adik-beradik ramai Jadi saya rasa Uh, tahun demi tahun Tahun demi tahun Kenaikan gaji tahunan uh, Tak sampai 100 Lebih kurang 90 lebih Okay So kali 6 So lebih kurang 600 ringgit lah gaji saya naik Waktu saya kerja kerajaan So Bila saya kerja tu Tahun kedua Tahun ketiga Saya dah start rasa keras Saya dah mula fikir Adakah ini hidup yang aku nak Satu hari kan Waktu pagi Saya pergi pantry Nak sarapan lah Lepas tu saya nampak ada seorang pakcik ni dia di jawatan dia pembantu am rendah dia pakai baju warna biru kata orang kalau kerja kerajaan pembantu am rendah baju warna biru so dia pun masuk dia bancuhkan kopi untuk bos so entah hari, tu entah macam mana saya tiba-tiba tersedar bila pak cik tu jalan daripada belakang kan saya tengok tengkuk dia dari belakang saya tengok dia saya tiba-tiba saya, tiba -tiba, saya terfikir tau saya bukan hina dia saya terfikir takkan aku sampai umur masa tu umur dia dah 50 lebih Takkan aku sampai umur 50 Aku nak kerja macam ni Kenapa hidup ni kena macam ni Saya, saya mula Mula datang pemikiran-pemikiran tu Daripada dalam kepala otak saya Dia tak ada dirangsang oleh apa-apa Tapi saya Sebab saya dah lama sangat Struggling hidup kan Daripada kecil Susah Miskin So saya start rasa Mula terfikir kan Kenapa hidup ni kena macam ni kan? Kenapa ada orang lain kan? Saya start fikir macam tu kan? Kenapa Mengapa Kenapa Soalan-soalan mengapa? ni selalu main di minda saya jadi Tiba-tiba Bukan tiba-tiba lah Lebih kurang tahun ke 4 saya kerja tu Saya dah start buat kerja-kerja part time Okay Waktu balik kerja Saya buat lah apa-apa kerja part time Boleh Sabtu Ahad Memang technically Waktu saya Waktu tu saya masih muda lah Okay Waktu saya muda Saya memang kerja tujuh hari seminggu Sabtu Ahad pun saya kerja Sebab Ini untuk saya lah Saya tak cakap orang lain Bila saya kerja kerajaan saya masuk kerja pukul 8 Balik pukul 5 Saya tak letih langsung Sebab saya dah biasa kan Atlet Saya saya punya hidup High intensity Daripada zaman kanak-kanak Terus ni pagi petang Kena nyak dengan coach Daripada Brazil Buat fitness test So saya dah biasa Dengan high intensity Bila saya masuk kerja kerajaan Saya kerja pukul 8 Balik pukul 5 Saya rasa tak letih langsung Jadi Saya rasa untuk saya Balik kerja tu Sambung buat kerja tu Bagi saya Tak ada masalah tak letih langsung so balik 2-3 pagi jadi sehinggalah tahun ke 6 saya mula berniaga dulu-dulu kita tak ada exposure tentang nak jadi usahawan saya tak pernah terfikir pun nak jadi usahawan nak buat bisnes dulu saya rasa bisnes ni memang ngarut dia entah apa benda jual barang apa semua so sehinggalah saya, saya duduk fikir macam mana nak tambah income semua so satu hari saya ada kawan kawan saya ni jadi ejen jual minyak rambut. Sebenarnya dia nak jual kat saya, saya rasa saya tak mampu nak beli. Tiba-tiba saya tanya dia, "Kalau aku nak jual ni, boleh ke?" Dia kata boleh Tapi sebab tu saya cakap lah Saya tak ada modal nak bagi Boleh ke kalau Saya ambil dulu Barang ni Saya pergi jual So bila saya dapat sales Saya bagi balik Berapa yang sepatutnya Saya bayar kat dia Dan saya ambil Saya punya bahagian Maksudnya saya ambil komisen saya sahaja So kawan saya cakap boleh je Sebab dia pun bukan yang jenis jual Pergi jual macam menjual tu Dia just bawa ke office Bagi tokang kawan Lepas tu Apa ni SMS dekat kawan-kawan yang kenal macam tu je lah So saya waktu tu saya faham Secara logik dia kalau nak jual barang Saya kena pergi jumpa orang lah So bila buat balik waktu kerja tu Saya pergi jual di jalanan Tak tahu cara nak cakap macam mana Tak tahu macam mana nak menjual Tak tahu nak closing macam mana Apa pun tak tahu Ya Apa yang drive saya ialah Saya miskin Saya financial stress Waktu tu financial stress Kalau hari ni gaji Semalam dah habis Okay Susah saya bekerja kerajaan dia tahu lah Bukan semualah Terutamanya kalau dia orang yang ada tanggungan kalau orang tu dia seorang tak ada hal Boleh hidup Cuma orang yang ada tanggungan ni semua Untuk untuk dia pun tak cukup lah. Ha. Jadi So saya Yang drive saya waktu tu, tu adalah saya miskin I'm broke man Dan Jadi saya tak perlukan motivasi Tak perlukan semangat pun Miskin tu dah cukup semangat tu saya lah So saya kena dah cari sale ni Sebab esok untuk teruskan hidup Nak isi minyak Nak pergi kerja nak makan okay. So jual minyak gambut apa semua So alhamdulillah. Alhamdulillah memang takdir Ilahi Allah telah tetapkan setiap orang punya perjalanan hidup. Waktu tu saya buat walaupun saya tak tahu menahu banyak perkara tentang dunia perniagaan tapi ya alhamdulillah saya ada satu unfair advantage iaitu kepanchanan ataupun kebijaksanaan kepala otak saya ni walaupun tanpa kunyah kismis saya boleh berfikir sesuatu yang tanpa orang cakap pun contoh bila saya jual minyak rambut seorang-seorang saya rasa dia very li, very limit very limit kan eh? dia, dia, terhad so saya start terfikir kalau, sebab ramai orang dia macam saya juga so saya punya mula-mula saya view saya adalah nak jual minyak rambut lepas tu saya, next saya punya saya punya view ialah why not seperti mana menjual minyak rambut ni telah menyelesaikan masalah keuangan aku so aku dah start bernafas aku dah start boleh makan aku dah start boleh bayar hutang so mungkin ada ada orang lain macam ni so saya dah start nak nampak, nampak nak solve masalah manusia to make money jadi so saya start lah Gerakan Kalau sekarang Dia panggil apa Bina team Recruitment Waktu tu tak tahu pun Nama dia recruitment lah Apa benda So just Randomly je bagi tahu orang Eh kau nak tambah income Tak bla bla bla. So start bina team So daripada situ Team tu dah growing Semua orang yang kerja kerjalah. lah Sambil kerja Sambil jual produk kan Jadi bila team tu dah besar So volume kita tu dah pergi Banyak So sampai satu tahap Supplier yang kawan saya ni dia, dia tak ada tak boleh supply barang selalu putus. Jadi apa saya bagi tahu dia? So kita kena cari solution lah. Apa saya buat? Kawan saya ni dia tak banyak tahu. Saya jenis explore. Itu saya punya unfair advantage. Kepala otak saya ni walaupun teorem Pythagoras kalau tanya saya saya tak tahu ataupun rumus algebra Ataupun Archimedes Medis Walaupun saya tak tahu benda-benda tu Tapi untuk berfikir Sesuatu untuk menyelesaikan masalah Untuk earn money ni Saya saya ada that kind of creativity lah Kepala otak saya So saya pun cari Kilang okay, Saya simple lah Saya macam nak buat ni Mesti ada orang ni boleh buat Mesti ada kilang boleh buat So saya pergi cari Mengata Saya jumpa kilang Saya minta quotation Dapat harga So bila dapat harga yang pertama Modal yang pertama Untuk buat sendiri punya Tujuan dia supaya kita in control lah Tak ada masalah putus stock Jadi apa yang saya buat Ialah Saya Pitching kawan saya Sebagai tahu dia Sekarang ni aku dah jumpa kilang Modal pertama RM30,000 Saya tahu kawan saya ni dia ada duit sebab dia ni memang Kita kan ada kawan-kawan Sekeliling kita ni Yang memang Tak hidung masin kan Kalau ada kan kawan-kawan Yang orang kata aku nak mampus Kalau dia ada 10 ringgit Dia tahan makan roti 60 sen Sebab apa? Sebab dia memang dia amat suka simpan duit Jadi kawan saya ni Dia ni sifatnya macam tu Daripada kecil simpan duit Jadi dia ada duit simpanan Okay Saya beritahu dia Aku tahu kau ada duit simpanan Setakat 30 ribu ni Kalau Kau bagi aku Aku tak ada duit Okay Lepas tu kawan saya kat Tak aci lah Kalau macam Kau kena bagi RM15,000 Aku kena bagi RM15,000 50-50 Pasal saya cakap ada Aku tak ada duit Tapi aku punya value Kau tengok macam mana aku Habiskan barang-barang kau Macam mana aku bina team Macam mana aku boleh Convince orang lain Which is kau tak ada This kind of Ability ni kau tak ada Kau, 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 tengok masa kau jual dulu Sugul so, macam tu 20 tin berbulan-bulan kau tengok bila aku masuk macam mana Setakat beratus-ratus tin tu Berapa hari dah settle So saya start bagi dia value Apa saya boleh buat So Saya kata ada Kalau kau, kau bagi je dulu Sebab so, barang dah keluar Kita buat je nama sendiri Lepas tu, bila dah habis jual nanti Aku habiskan So dapat first sales yang pertama Kau ambil balik semua RM30,000 Second round nanti rolling Baru aku ambil akunya profit Kalau kau tak nak Kalau kau tak setuju Aku boleh cari online. Sebab kau kena tahu. Selain daripada kau. Ada ramai manusia dalam dunia ni. Ada 30 ribu. Dan. Kalau aku buat ni jadi. Engkau jangan menyesal. Okay. So saya pun gerak. Bila saya jalan. Dia panggil. Ter. Saya pun pandang. Bolehlah. <laughs> jadi bermulalah episod. Waktu tu saya dah berhenti kerja dah. So bermulalah episod. Dan bila saya berhenti kerja. Saya memang tak tak ada minta izin mak bapak saya. Lepas setahun satu hari saya balik rumah waktu hari biasa tengah hari saja melawat mak abah saya. Abah tak ada mak kat rumah. So mak pun tanya, "Eh kau tak kerja Pakai biasa ni Selalu ke Kesinggah ni apa semua Jangan dah berhenti dah mak Ha? Dah berhenti? Berhenti kerja kerajaan Mak dah Susah kerja dan, dan, Nanti Kerja terjamin Orang nak beri kerja Oh panjang lah kan? membebel dalam bahasa perak Yang kata Okay Oh tumpah kan, Nanti Hahaha <laughs> <laughs> Tu saya cakap dia Ya mak Pergi mak Salamkan mak Doakan Salam Saya gerak je lah Dan dia tetap mak saya Okay Dan Apa ni Walaupun Saya tak minta izin Untuk berhenti kerja Mak dengan abah tu Dia tetap mak Mak abah saya Tapi saya tetap pilih Apa yang saya nak dalam hidup So Dari situ lah Saya buat uh, Jenama Bila saya nak keluarkan Brand sendiri tu nama nickname saya mak saya semua panggil saya Oter, O T E R. Abah saya panggil Oter, atuk, moyang saya semua panggil saya Oter. Okay. Asal usul tu saya tak tahu. Bapa saya daripada kecil dia main sebut je dah melekat sampai ke saya besar. So bila saya nak buat brand tu, saya komersialkan jenama tu daripada Oter jadi Walter lah. Bagi saya Walter ni nampak macam global sikit lah. Jadi Walter, so saya letak tempelkan wajah saya sebab wajah saya pun elok. Jadi tak kisahlah sebab orang lain cakap tak elok tu saya tak peduli. Yang penting saya cakap elok. Okey, saya cakap wajah saya elok, saya letak. Lepas tu macam ambil gambar pandang tepi sikit, buat label semua, siaplah Walter Pomet. Okey. So telah tersebarlah Walter Pomet ni ke seluruh jagat raya, merata-rata ada ejen, sosial tu memang padu dan jitu sehinggalah satu hari bermulalah episod Realiti kehidupan dunia bisnes yang sebenar Jadi bila waktu tu Semua orang boleh buat benda yang sama Itulah Modern world okay, niaga zaman sekarang ni Easy entry Ada internet Ada teknologi Semua orang boleh buat benda yang sama macam kita Anytime yang ni kadang-kadang orang tak perasan Okay Kadang-kadang ada orang tu Saya ada idea yang orang lain tak pernah buat lagi Betul lah Kau buat nanti Ada orang lain boleh buat <laughs> So apa berlaku Dia panggil Red Ocean Jadi persaingan tu dahsyat Dulu customer beli de dekat kita sahaja Atau beberapa jenama lain Sekarang ada beratus-ratus jenama Ada Pomet Zubaidi Bahrum Pomet Kak Rohani Pomet Ada gambar tengkorak ada gambar kepala lutut Macam-macam orang buat So ada yang buang harga Biasalah The only way orang tahu Untuk masuk bisnes adalah dengan jual murah Betul So buang harga apa semua So market ni jadi warga Sale drop Kau punya drop Saya dah berhenti kerja Okay yeah. Dan benda tu kita pun tak tahu Sebab saya tak ada orang ajar kan? So saya nyak je So bila sales drop tu Satu hari saya fikir macam-macam cara macam-macam lah Along the way tu Ada macam-macam lah Perkara-perkara Yang saya lalui Antaranya Saya ada ramai orang Yang asalnya Dia tak ada apa-apa Hidup dia sugul Lepas tu Saya ajak dia join saya Saya ajar dia cara Macam mana nak meniaga Macam mana nak jual barang ni Macam nak bina team Sampai ada yang saya susun Kat dia beratus-ratus agent So apa End up apa jadi Dia buat Produk sama macam saya Lepas tu dia terbalikkan yang ejen-ejen bawah dia yang saya susun ni Dia terbalikkan ejen tu jual barang dia <laughs> Yang jenis macam ni ramai saya jumpa Yang nak cepat kaya Dan saya dapati Orang-orang yang macam ni Akhirnya dia tak kaya okay, dia, dia masih sugul Kalau tersempak sekarang pun Masih sugul Sebab tak dengar pun nama ke Atau apa, -apa. tak, biar tak apa Sebab kalau muncul pun Azri Walter Kalau muncul pun Azri Walter Tak biar-biar Azri Walter Yang lain-lain yang pernah re- Sailang saya ni Tak nampak pun mana Jadi Satu hari Bila dah, dah berlaku Red Ocean ni Saya duk fikirlah solution Cuma, Kawan saya tu dia kerja lagi Kawan saya tu dia masih kerja kerajaan. Sebab tak semua orang ada keberanian, keyakinan tau. Kawan saya tu dia masih kerja kerajaan. Waktu tu. Dan even sampai sekarang pun dia masih kerja kerajaan. So kawan saya ni dia masih kerja kerajaan. Dia, dia play safe lah. And, maksud saya dah teruk lah. Jadi saya saya pun fikir solution. Macam mana nak buat. Satu hari saya pergi gunting rambut. tiba tiba saya terfikir. Kalau aku boleh letak minyak rambut aku dekat semua kedai gunting rambut yang ada, dah tentu aku boleh dapat sales. So saya fikir logik macam itulah. Saya rasa macam senang. So lepas saya gunting rambut tu, saya pun mulalah pergi pitching kedai gunting rambut. Saya pergi kedai gunting rambut Aceh, saya pergi kedai gunting rambut India, pergi Selun on Teh Kim, pergi kedai Melayu. The majority owner-owner kedai gunting rambut ni tak setuju. Walaupun saya cakap ke dia, saya nak letak produk saya ni tak payah bayar apa-apa Dan setiap kali jualan berlaku Dapat komisen sekian-sekian Which is besar Lebih banyak daripada Nilai yang dia dapat Daripada guti rambut Dan kebanyakan Tukang guti rambut Dan owner-owner kedai ni Tak setuju Itu saya pening Dan saya waktu tu Saya nampak Macam mana orang ni Boleh meniaga ha? Macam mana dia berfikir Waktu tu baru saya faham Bahawa waktu tu Orang, -orang yang guti rambut Sebenarnya Dia bukan usahawan dia adalah satu orang yang pandai gunting rambut... ...yang membuka kedai gunting rambut. Waktu tu saya baru, baru faham bahawa... ...oh, this is self-employed. Dia bukan businessman. Dia, dia self-employed. Dia punya pola pemikiran dia tak sama macam businessman. So, saya ni orang yang always focus on the solution. So, bila masih adalah duit-duit jual-jual minyak rambut tu... ...saya rasa kalau macam ni susah sangat... ...buka je lah kedai sendiri. So, lepas tu saya pun... Dapat satu kedai Dekat dalam sebuah universiti Sewa dia RM500 sebulan So mulalah saya buka kedai gunting rambut yang pertama So bila saya dah set up-set up, set up tu Dah nak siap Waktu tu saya, saya memang tengah kabut lah nak buka tu kan Sebab saya nampak tu peluang untuk saya terus Buat income dengan minyak rambut ni So bila waktu tu, tu Saya dah set up siap Saya baru realise bahawa Kedai gunting rambut kalau tak ada tukang kutir rambut Dia tak jadi kedai kutir rambut Dia akan jadi kedai mempamerkan Peralatan kedai kutir rambut Betul? So bermulalah episod Sebab saya kan dah biasa Pergi pitching orang Convince orang Kena reject Jumpa lagi orang Saya dah biasa dengan Rejection dan activity tu Jadi Bila saya nak cari pekerja ni Ia adalah mudah bagi saya sebab saya memang dah biasa Nyak di Each no will bring yes Jumpa ramai orang So saya cari babu Dan waktu tu guys Surprisingly kalau saya jumpa tukang gunting rambut dan saya ajak dia kerja kat kedai saya, kebanyakan tukang gunting rambut tidak akan bekerja dengan owner kedai yang bukan tukang gunting rambut. Dia memang ada satu pattern pemikiran macam tu. Waktu itu pun saya dah start pening dah. Apa hal orang-orang macam ni boleh berfikirnya ni ya? Ha? Something wrong somewhere Tapi saya tak peduli dah. Saya ingat saya cari cari sampai Sampailah saya dapat pekerja saya yang pertama Daripada Batu Pahat Johor Bayangkan waktu tu kedai saya dekat Bangi UKM Bangi Saya cari saya punya staff Yang pertama saya jumpa dekat Batu Pahat Johor So start lah dia kerja dengan saya Daripada saat dia seorang Lepas tu Saya pergi keluar cari customer bagi tahu ramai orang dekat traffic light stesen minyak so pakai mulut jelah so bagi tahu so bila ada persatuan-persatuan penduduk apa benda tu alhamdulillah kedai tu dia merebak Meratu orang datang Dia jadi tersebar-tersebar Waktu tu barbershop tak banyak lagi Konsep-konsep gunting Gunting fading ni kan Gunting fit Maksudnya kalau kau slope tepi ni Dia nampak dia punya bayangan tu Fit tu Waktu tu tak banyak lagi Dekat Malaysia ni Sekarang dah macam cendawan lah Setiap tiga langkah ada So Jadi bila terlalu ramai Saya sempat lah dalam Setahun macam tu kot kat situ Memang ramai gila lah Sewa lima ratus Saya punya sales banyak lah Banyak puluh ribu guys So bila satu orang tu pekerja saya okay, Saya cari lagi seorang Lepas tu saya cari lagi seorang Daripada seorang tukang gunting Jadi empat tukang gunting Lepas tu jadi lima tukang gunting So bila dah ramai sangat Kat satu kedai Maka bermulalah episod okay, Saya belajar How to manage people Saya saya learn by doing tau Ada orang dia pergi surkus Dia belajar Lepas tu baru dia buat Dua-dua pun okey Kak Ida belajar Macam saya Saya learn by doing Ketika saya buat tu saya belajar bila saya ada Mula ada staff Empat orang Lepas tu ada team Beratus-ratus orang Ni saya mula belajar Mengurus manusia Tapi ia adalah Kacang bagi saya Sebab Bila kita recall Balik cerita saya tadi Daripada saya Zaman kanak-kanak Saya dah ada exposure How to communicate dengan manusia. Saya dah biasa, ingat tak? Betapa indahnya takdir ilahi, betapa maha bijaksananya Allah Azza wa Jalla. Rupanya, Allah dah susun hidup saya daripada saya zaman kanak-kanak. Perjalanan hidup saya ni, jumpa ramai orang, hidup dalam pasukan, jumpa macam-macam orang. Rupanya bahawa sat, menyiapkan diri saya bahawa satu hari nanti saya akan jadi seseorang yang hari ini. Jadi usahawan yang terlibat menguruskan manusia. So, bila saya menguruskan manusia, staff saya 3-4 orang ni, so mula berlaku pergolakan. Okay? Orang panggil politik tempat kerja. So, Roy dah start tak suka dengan Fauzi. Fauzi dah start bergaduh dengan ni. So, saya dah jadi pening. Jadi, saya ni orang yang solution. Sebenarnya, punca dia seorang je. Okay? Sebenarnya, seorang ni dia punya karakter dia ni tak apa sama dengan orang lain. So, saya faham benda tu. Cuma orang lain tak faham sebab orang selalu nak orang lain sama macam dia. So saya nampak solution, saya kena keluarkan budak ni. Tapi kalau saya nak buang dia kerja, saya tak sampai hati. Jadi saya fikir dan saya sit down dengan dia, dia kata dia memang nak kerja lagi. So saya bawa dia pusing-pusing, daripada bangi tu pusing, cerita pasal kehidupan, tanya background macam-macam lah kita orang bual apa semua sampai saya dekat sampai kat Kajang. Prima Saujana Kajang So Saya pun nampak Kedai kosong Lepas tu saya cakap Ada Roy Kalau Lepas tu saya bahasakan diri saya Abang Kalau abang buka Kedai satu lagi Roy kerja kat sini Okay tak Roy Dia kata Okay abang Saya memang nak kerja abang Saya pun saya dah selesa Dengan abang apa semua So saya pun tengok duit-duit sale yang ada Saya reinvest je Guna duit sale yang ada tu Saya ambil Saya call on Tai Kim kat situ Masa tu nombor hey, ni mana sewa Blah -blah -blah. So waktu tu, tu Bagi tahu dia okay, Terus bayar 3 plus 1 Maka terbukalah Kedai saya Yang cawangan kedua Di Prima Saujana Kajang ha, Itu cerita dia Bila terbuka satu lagi So bila buka satu lagi pun... Alhamdulillah... Customer pun ada... Orang dah start... Jenama, kenal jenama Walter... Okay... So... Namun... Apa yang berlaku ialah... Dekat... Universiti ni tadi... So bila... Dulu... Waktu diorang... Offer... Kita orang buka kedai kat situ... Waktu tu tempat tu... Sugol... Siapa yang duduk... Dekat universiti tu dia tahulah... Kawasan atas tu memang sugol lah... Sunyi je... Tak ada customer orang tak ramai semenjak kita buka kedai gunting rambut tu ramai orang datang. Jadi pihak universiti rasa perkara ni tidak bagus untuk universiti sebab untuk orang luar datang ini bukan zoo kata. Jadi mana orang macam nak gunting rambut sampai masuk universiti macam tak kena selalu orang masuk universiti ni nak kena belajar betul. Jadi dan saya pun tak pernah sangka bahawa satu hari nanti saya akan masuk universiti. <laughs> Tapi rupanya bukan masuk universiti buat degree, masuk universiti untuk nyak duit-duit student yang apa semua. So Lepas tu uh, Pihak UK uh, University ni tadi Tamatkan kita orang punya kontrak Dan Budak-budak uh, ni dia sedih lah Tapi Alhamdulillah Kita jenis bangsa melawan ya. So bila tutup satu tu Start saya buka sampai 30 cawangan Dekat luar daripada universiti So itulah kisah dia Dan along the way tu Masa saya dah ada start 8 kedai 9 kedai tu Saya dah ada masalah pekerja Saya nampak Untuk solution Kepada masalah pekerja ni Saya kena buka Saya punya kilang sendiri lah Sebab Kalau kita nak Cari pekerja Tukang unti rambut ni Susah Sebab dia Tenaga mahi kan Dia bukan kita boleh ambil Semua orang boleh kerja Sebagai tukang unti rambut Dia tak sama macam kedai Kerja kedai DIY Ataupun kedai makan yang kita boleh ambil semua orang untuk jadi waiter dan sebagainya. Jadi untuk jadi tukang gunting rambut ni dia mesti ada asas untuk gunting rambut. Jadi so bila uh, tutup kedai tu So kita pun membesar di di luar So lepas tu bila ada masalah pekerja Saya buka saya punya akademi sendiri Lahirkan tukang kunti rambut Untuk kerja kat water shop So itulah perjalanan dia Dan Alhamdulillah Minyak rambut saya pun dapat dijual Dan bubble shop pun dapat dibuka Dan tahun 2018 Saya dapat anugerah daripada Malaysia Innovation Center Under Kementerian Keuangan Saya dapat anugerah Rising Star Award Kini okay, Award ni tak ada dia Diorang anugerahkan saya Sebab saya antara usahawan Waktu tu saya berjaya membuka sebanyak 400 peluang pekerjaan dalam bidang tukang gunting rambut ni lepas tu tahun 2019 saya dapat anugerah ikon suranjaya syarikat malaysia tahun 2019 sebab bukan sebab saya punya Kekayaan... Sebab banyak lagi... Bisnes ramai je... bilioner, kat luar sana... Multi-millionaire... Jutawan dan sebagainya... Cuma... Saya punya perjalanan... Kisah saya ni... Start from scratch... Orang biasa... Budak setinggan... Start jual barang tepi jalan... So, kisah ni... Dia boleh memberikan... Inspirasi dan impak... Kepada masyarakat... Which is... Dia sama dengan kebanyakan orang... Kita start daripada tak ada apa-apa... Okay, so... Itu sebabnya saya dilantik sebagai ikon Suranjaya Syarikat Malaysia. Ha, ada ni guys. Ada su, eh, sijil dia ada guys. Sijil, sijil. Suranjaya Syarikat Malaysia. Encik Azri. Okay. Ikon Suranjaya Syarikat Malaysia tahun 2019. Ha, so saya pun tak tahu dulu bahawa meniaga ni ada anugerah-anugerah. So itulah perjalanan Seber sedikit Dan ketika saya ada 20 cawangan kedai hmm. Saya kembali menjual di jalanan Sebab hmm. saya dah tak tahu Apa nak buat Saya antara orang Melayu Yang menguruskan Kedai Guti Rambut Dengan ada struktur organisasi Waktu tu tak ada orang buat saya punya kedai gunting rambut Saya ada area manager Ada branch manager Ada GM Saya ada accountant Saya ada HR Saya ada pemantau CCTV Sebagai admin setiap pagi So walaupun saya ni Belajar tak tinggi Tapi pemikiran saya ni Aras tinggi so, Sebab saya Saya tahu Saya ni limit Saya tak boleh buat banyak benda So macam ni saya nak Bawa masuk orang Untuk uruskan So saya, saya create SOP system operation procedure dan sebagainya. So itu, itu saya punya experience. Dan um ketika saya ada 20 cawangan kedai, saya kembali menjual di jalanan sebab kalau saya baring pun saya ada income yang banyak. Kalau saya tak bangun daripada tidur pun saya ada income, alhamdulillah. Tapi saya rasa saya masih muda. Waktu tu saya umur saya baru 20-an. Badan saya naik mendadak. Sampai 96 kilogram Pagi saya sarapan dengan budak-budak Roti -budak. canai, nasi lemak, teh tarik Tengah hari saya nyak lagi nasi ayam Mi goreng Petang saya nyak lagi cakwe tiaw Roti bakar Malam saya nyak lagi So Saya rasa tak boleh jadi ni Aku ni muda lagi ni So saya Bila saya nak move Nak kembali aktif tu Saya start kembali menjual di jalanan Saya ambil barang kat company orang lain So saya bagi tugas kepada waktu tu Tuan Hasanuddin Lepas tu Income tahap Jusa ke? Lebih, lebih tuan Lebih daripada Jusa <laughs> Alhamdulillah So Jadi saya kembali menjual di jalanan Orang cakap saya gila Orang cakap saya gila lah Tak cukup lagi Budak-budak staff saya pun Bening sebenarnya So Bila saya start menjual di jalanan tu Saya nampak bahawa Eh Inilah cara aku start This is how Aku start dulu dari situ saya dapat idea untuk saya develop satu program pelapis CEO. Siapa-siapa budak-budak muda yang nak belajar berniaga tapi tak tak tahu macam mana, tak ada duit, tak ada modal. So saya develop program ni, dia start create cash flow bermula dengan RM kosong tanpa guna kedegat macam mana saya start ambil barang orang jual tepi jalan saya ajar cara macam nak jual apa semua so Alhamdulillah team ni growing guys Daripada, dia, daripada saya seorang Jadi sampai 200 orang Lepas tu split jadi digital team <coughs> So sehinggalah hari ni Itulah tiba-tiba Corona Bana datang okay? Corona Bana datang Maka Corona Bana yang kita semua Tak pernah sangka dan tak pernah tahu Corona Bana telah menghenyak Kebanyakan daripada kita So, waktu corona bana banyak kedai saya ditutup dan saya tak malu pun bagi tahu dan in fact saya pernah buka kedai kedai kopi pun dan pun dah tutup. Dan uh, bagi saya kadang-kadang ada orang rasa bahawa saya ni gagal, saya mungkin tak champion. Tapi bagi saya apa yang saya dah pernah buat sebelum zaman corona bana ni adalah training ground untuk saya. Belum betul-betul lagi Sebab saya ada experience yang ramai orang tak ada Siapa dekat Malaysia ni Yang ada pengalaman Menguruskan 30 cawangan Dan membuka 30 cawangan kedai fizikal Tanpa pinjaman bank Dan tanpa geran Dan tanpa bantuan daripada kerajaan Siapa? You name it <laughs> so saya ada a very good exposure Saya ada a very good experience Yang saya boleh Buat cipta lebih banyak kejayaan di masa akan datang dan along the way tu saya buat content di media sosial sebab saya apa yang saya lalui dalam hidup apa kaedah saya berfikir orang yang saya jumpa maka saya dah ada dapat banyak pengalaman dan sebab tu saya buat content bagi exposure kepada ramai orang kat luar sana dengan harapan kalau mereka pernah melalui fasa hidup seperti saya Mungkin dirasa sugul Saya so, always pesan Don't lose hope We never know what tomorrow will bring kalau korang dengar cerita ni daripada awal tadi Satu ketika dulu saya pernah baring atas kotak Dengan pekerja-pekerja Nepal Yang saya pun tak tahu bahawa satu hari nanti Saya akan diangkat menjadi ikon Suruhanjaya Syarikat Malaysia Dan satu hari nanti saya ada income yang banyak Dan satu hari nanti saya akan jadi seperti saya hari ini Jadi sama juga macam kita semua guys dan tak ada sebab pun untuk kita putus harapan Sebab we never know Kita tak akan tahu apa yang akan terjadi Di masa akan datang Dan memang secara jujurnya Kalau kita cerita macam ni Memang nampak senang lah Along the way tu ada banyak benda-benda yang saya lalui banyak pengalaman Sailang Pengalaman Budak-budak Yang saya bangunkan Saya didik Saya tunjukkan Mereka kehidupan Kemudian Buat macam-macam So ini This is a part of Perjalanan They say No hard feeling Bagi saya It's just a business matter Dan uh, Banyak kerugian Banyak Ditipu Banyak Salah buat decision Banyak Tersalah percaya orang Dan it's okay Saya tak ada pernah menyesal pun Apa yang saya pernah buat Sebab bagi saya Itu adalah training ground untuk saya Dan menjadikan saya ni Manusia yang lebih matang Di masa akan datang Sebab tu saya uh, Very particular Dalam hal awal Mempercayai orang So saya ada banyak pengalaman Dan uh, Saya harap Cerita saya ni Boleh memberi inspirasi, motivasi Mungkin boleh memberi manfaat kepada korang semua Dan banyak benda yang kita boleh belajar kan So antaranya kalau saya tengok tadi Waktu saya Dia sebenarnya fasa satu pembangunan karakter Sebab tu saya cakap Kalau satu orang tu dia nak sukses Nombor satu Dia punya karakter Disiplin diri Motivasi diri dia Mesti high intensity punya Okay So saya bukan Waktu buat bisnes Baru saya train diri saya tak Saya telah Disediakan Allah telah tetapkan Saya punya training Daripada saya zaman kanak-kanak Saya berdikari Saya naik bas Saya membesar Sendiri banyak berdikari sendiri Sebab Bagi saya Sebagai anak jantan Apa pun yang saya lalui Dalam hidup Saya tak nak bagi problem Kat mak bapak saya Apa yang saya buat Saya hadap Sebab itu adalah Apa yang saya pilih Alhamdulillah Saya boleh dikatakan daripada saya kecil Sampai sekarang saya tak ada bagi problem Kat mak bapak saya Tak pernah saya susahkan mak bapak saya Lepas tu Nombor satu Pembangunan disiplin diri ni Sangat-sangat mustahak okay? Sebab Apabila kita punya Kemampuan diri sendiri Disiplin Kita boleh dorong diri kita sendiri Boleh memotivasikan diri kita sendiri So insyaAllah bila kita jumpa benda yang sesuai untuk kita InsyaAllah kita boleh fly Tapi kalau kita baru nak start, nak repair diri Nak push diri Mungkin ups and down Emosi tak boleh kawal So ada banyak kerja lagi nak buat okay? Sebab saya tak ada masalah dengan emosi Saya dalam keadaan saya tak nak buat satu benda Tak ada mood dan malas Saya boleh tetap buat macam biasa Okay, itu saya punya unfair advantage saya boleh Push diri saya Walaupun tak ada orang push saya Saya boleh Fikir seribu satu cara Walaupun tak ada orang yang bantu saya Dan daripada dulu Pala sapah hidup saya Saya tak perlukan kabel Saya tak perlukan Apa ni Orang-orang besar punya bantuan Sebab saya ada Allah Azza wa Jalla Allah sudah terlalu cukup untuk saya Alhamdulillah saya sangat yakin dan bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla segala yang telah Allah tetapkan untuk saya. Sebab tu sebab tu saya rasa setiap hari saya buat live, saya buat video sebab saya saya yakin bahawa apa yang saya ada ni, apa yang saya lalui dalam hidup ni adalah satu tanggungjawab dan amanah yang Allah bagi pada saya untuk saya sebarkan kepada ramai orang. Dan alhamdulillah guys yang yang alhamdulillah yang yang apa yang daripada zaman kanak-kanak saya bagi tahu bukan sebab bukan nak tunjuk saya bagus tetapi itu hakikat daripada zaman kanak-kanak sehingga hari ini sehingga daripada zaman remaja saya sentiasa jaga saya punya solat lima waktu sebab itu adalah kewajipan kita sebagai orang Islam okey dalam apa jua keadaan saya sentiasa jaga solat lima waktu saya cuba setiap masa untuk menjaga takwa, sedaya upaya cuba buat apa yang Allah suruh dan tinggalkan apa yang Allah larang sebab saya yakin Allah sebut dalam Quran barang siapa bertakwa nescaya dikeluarkan dari segala kesusahan dan dikurniakan rezeki dari sumber yang tak disangka-sangka dan alhamdulillah sepanjang perjalanan saya melalui mehna dan tribulasi ini saya sentiasa bersama Quran Quran sebagai panduan hidup kita Kita tak boleh tinggalkan Kita semua sebagai orang Islam Always kena baca dan faham Quran Bukan sebab kita nak kaya Bukan sebab kita nak duit banyak Sebab kita nak hidup kita ni Always ada panduan Sebab kita akan jumpa macam-macam benda Sepanjang hidup ni Kita akan jumpa macam-macam orang So insyaAllah selagi mana kita berpegang teguh Kepada Allah dan Rasul Sallallahu alaihi wasallam InsyaAllah kita akan selamat dan tidak akan sesat selama-lamanya